Yang berhormat Lim Kim Siang, ahli Parlimen Gelang Patah dengan segala hormat yang dipersilakan. Selamat malam dan salam Uba. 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 Uye U. Wan Zai U. Uye U. Wan Zai U. Uye U. Wan Zai U. 虽然没有换政府啦，但是我们现在要继续的换政府，对不对？Walaupun kita tidak percaya untuk tukar kerajaan, tetapi maklumat kita masih tetap, tetap lawan, tetap ubah. Tetap. Sudah dekat lebih 3 minggu lah. Keputusan PRU 13. Kita mahu ubah kerajaan Putrajaya belum sampai tahap itu. Najib sudah diangkat sumpah menjadi Perdana Menteri. Mereka nampaknya sudah tubuh kerajaan, tetapi kita di pihak rakyat kita pun ada dapat sedikit kemajuan. Dahulu kita ada 82 kerusi parlimen, sekarang kita ada 89 kerusi parlimen. Ada improvement. Peluang sudah kita menjadikan kerusi parlimen DAP dan Pakatan Rakyat di Ujin Tong. Ahli parlimen ada improvement, tetapi adakah kita puas hati? Are we happy? No. Are we satisfied? No. Or are we angry? Yeah. Disappointed? Yeah. Unhappy? 我们满足吗？这个四川大学的成绩高兴吗？而是失望，不高兴，甚至很生气，对不对？对。为什么？为什么？因为我们感觉到这次的大选太不公平了，整个成绩给他们偷去了，对不对？本来这次大选是应该胜的，siapa sepatutnya menang election ini? Popular vote untuk Najib.Untuk Barisan Nasional berapa peratus? Popular vote berapa peratus? Tosu piao Najib dan Wazen Cipasen lah 47% 47%. Pakatan Rakyat Anwar Ibrahim berapa peratus? 51%. Siapa sebenarnya hari ini patut menjadi Perdana Menteri Malaysia? Siapa? Anwar Ibrahim. Betul? Betul. Bukan Najib, tetapi Najib menjadi Perdana Menteri. Mana adil? Mana ada satu PRU yang bersih, yang adil, yang fair? Sebab itulah selepas keputusan PRU 5 hari bulan Mei, seluruh negara Black 505 ceramah adalah berpuluh-puluh ribu Rensan Renhai de Malaysia de Tongbao Tinsen Ersu Biasi Bukausin Kami Suwang Inui Kanjita Jitsu Da Xuan Bukongping Bulianjie不民主，对不对？我们觉得这是个好事，因为我们看到这个 democratic， 这个
dan sangat jelas dekat satu juta rakyat satu rumah beramai-ramai protes menunjukkan bahawa Najib menjadi Perdana Menteri legitimasi beliau sama ada dia sah-sah itu soalan yang besar. Ada hafah-hafah Najib tu suruh dia hafah-hafah dan ta de yuan, 对不对？对。你们有这位吗？有。你们有没有这位？有。到底可以不可以做首相？二把不二把做首相，对不对？对。四十七八千的人民的多数票做首相，哪里可以的？而且他说他是全民的首相，全马来西亚人民的首相。 是不是啊？不是。大选扩大说，这个成绩是华人大海啸啊！这华人大海啸吗？不是。The Pasir Laysan yang ada ini adalah tsunami. China, Chinese tsunami. Is it a Chinese tsunami? No. It is a Malaysian tsunami. The Malaysian 的海啸。 Tsunami, Bandar, urban tsunami. A semi-urban tsunami. Oleh kerana majoriti kerusi-kerusi semi-urban pun kita Pakatan Rakyat kita menang. Most important of all, it is the tsunami of the young Malaysians of all races in Malaysia. 年轻人的 tsunami, semua rakyat yang mula. Kita mahu lihat, berhentilah politik kaum. Betul? Kita mau berhenti politik kaum. Kita mau kaum. Satu politik yang baru. A new politics beyond race. Tak ada lagi politics korupsi, politics kronisme, politics ketidakadilan, politics yang tidak ada good governance. We want a new politics. Itulah erti makna PRU 13. Kita semua rakyat, tak kira apa-apa kau, kita adalah, we have a common Malaysian dream. Betul? Yeah. 我们有共同的马来西亚人之梦, 一个更加公平更加合理更加民主繁荣更加好的马来西亚, 对不对? Yeah. 这个就是我们要投给他票的, 这个就是5月5的整个意义. Itulah enti mana. What is all the 13th general election is about? A common Malaysian dream where all Malaysians, regardless of race, of religion, of region, will come together as one people to have a better, free, more just, more prosperous Malaysia, where all Malaysians can feel proud to be Malaysians. That is our dream. Great! Let us continue to march forward to achieve our Malaysian dream. Tetapi dalam 2-3 minggu selepas PRU 13, banyak isu sudah berlaku. Sangat isu-isu yang tak begitu encouraging, menggalakkan. Sungguhpun Najib kata mau satu One Malaysia, mau national reconciliation. Tetapi apabila dia kata inilah satu Chinese tsunami, dia sebenarnya ambil langkah yang pertama untuk to racialize the Malaysian elections, untuk polarisasi kaum negara kita. Dan lepas tu Keputusan Malaysia adalah siri rencana, siri laporan Hasnia Manania. What? Apa China lagi mahu? What the Chinese? What the what more the Chinese want? No, 不同的故事. 马来西亚同胞问华人还要什么？华人还要什么？第一，华人要的很公平的
我们华人要的就是公平合理的待遇，不多不少，对不对？公平合理的待遇。但是问题不是华人而已要的什么，是马来西亚人民还要什么同样的马来人、华人、印度人、卡达山人、一般人，我们所要的就是一个公平合理的一个好政府就够了。但是我们有个好政府吗？ 没有，有个公平的政府吗？没有。啊，这个叫做kerajaan yang baik, good governance yang itulah, bukan what the Chinese want, what Malaysians want, a good government. Tengok pak baru-baru ini, apa yang berlaku? Kita ada seorang menteri dalam negeri, a home minister, a new home minister. Siapa? Zahid Abidi. I call him the most political home minister. 最政治化的一个内政部长，哇！你看，在上个礼拜做内政部长，就抓人了、哦，煽动法令了、控告上法庭了、天强啊、哈里斯、伊布拉希姆啊、达姆林·加法、阿当·艾利亚年青年的领袖，煽动。 但是那些真正煽动的，好像谁？好像前的这个上诉庭的法官，Mohammad Noor Abdullah， 好像前的这个交易局的总裁，但是 Ashad 说要关华文小学，要关印度小学，真正煽动的，他们有采取行动吗？没有。有警方有对付他们吗？没有。有控告他们吗？没有。这他们是咖喱饭有没有？ 没有，但是天强啊，哎，阿里杰布拉伊玛、达明啊，他们就抓喽。这个是一个公平合理的嘛？所以我们有最政治化的一个内政部长，最政治化的一个警察总监 ，IGP， 丹斯里卡里斯奥巴卡，最政治化的，他的最大的任务应该是什么？照顾人民的安全，确保马来西亚不要这样多的犯罪的。 比例，确保我们马来西亚的人民不敢知道，这样的害怕。但是这两三个礼拜的罪的犯罪的情况更加更严重。就前天，在卡赞，一个人被杀，在怡保有一个人被杀，拿枪的被杀，甚至扶手乡的姐姐也被抢，也被受伤，甚至 IGB 的。 妹妹在门店也被抢，也被受伤，甚至还有一个那个部长也被抢。这个马来西亚变成怎样的一个制度啊？丢脸不丢脸啊？丢脸！照顾人民的安全也不会照顾，不是现在。自从人类组织政府，一个政府最基本的 任务就是照顾人民的安全，一个政府不能够照顾人民的安全，没有资格做政府，叫内政部长，立刻下台。所以，他最大的重点就是这样子来对付明年的领袖，这样子抓人控告。所以，他甚至说你不喜欢，你可以离开马来西亚，有没有？ 哇 ，Zahid Abidi kata kalau tak suka sistem pilihan raya boleh keluar, migrate elsewhere. I'm going to parliament and tell Zahid Abidi, you don't like pakatan rakyat, speak up for the rights of the people, you are not happy with the election system, you want change, you don't like, you get out of Malaysia. Yeah. You agree? Yeah. 要不要我现在把你们这口音告诉大家？ Selalu mereka kata kita ada kaum-kaum pendatang, Barat, orang China, orang India, kaum pendatang. Kita semua kaum pendatang kan? Orang Malaysia, Chinese, all immigrants. March tahun ini, Zahid Hamidi pergi Indonesia. Dia kata dia
came, he has come home because he was from Java. He said his grandparents came to Malaysia in 1937. 1937年他的祖父来了，来马来西亚。 我要告诉哈密帝，我的爸爸比他的祖父更早来马来西亚，1932年啊。I want to tell Hamidi, I want to tell Hamidi in Parliament, my parents came to Malaysia earlier than him, earlier than his parents. His grandparents came 1937. He said he went to Indonesia. He said homecoming. My father came to Malaysia 1932, 5 years earlier. How can you tell people to come from that time? We all come from that time. 对不对? We are all now Malaysians. 我们都是马来西亚人，不可以再这样子来一种的来分。所以现在你看抓人追犯罪，但是在他专业政部长很恐怖。 很明显的，你看今天报纸，哇，他们说行动党，去年代表大会12月15号不公平，因为很多的这个党员要参加，有提前参加了，没有得到通知，这个是变卦的，这个是谎言的，这个是整个他们要制造一种的局面，要制造这种条件，有可能。 然后这招就是条件，有可能，扎黑烈能够宣布行动党不合法，解散行动党。大家觉得在大选以前，他们要想办法要禁止火箭投资应用，对不对？对。哇，说火箭不可以用哦。结果我们说火箭不可以用，我们用月亮。他们吓了一跳。我们说好，我们在西马用月亮，我们在沙巴沙拉用眼镜。哇，他们很害怕。 因为这样子，他们最害怕就是行动党、回教党、共产党联合在一起，更加团结的来改朝换代，告别腐败，对不对？他们最怕的就是三党能够联合起来，最后他们立刻退出。好了，我们不禁止火箭用，现在他们又来一招了。 有可能在一两天，他们宣布行动党不合法，好像我们是共产党，好像我们是反国家分子，好像我们是不效忠分子，我们是地下组织，我们是17年了的。你告诉我们，67年，68年我来基隆邀请他参加行动党，47年了的，我们打了4次的大选，我们效忠马来西亚。 我在国会时上就说，我们效忠马来西亚，我们效忠马来西亚比国政武统领去效忠马来西亚更加效忠。我说你们贪污腐败，讲效忠，你们还贪污腐败，我们总之的，我们没有贪污的，我们不是讲效忠。所以现在他们有可能想办法，为什么还要给他们？为什么还要？他们一定会这样子做，很多理由了。 这个跟大选以前要禁止行动党用投资的理由，跟现在大选过后有可能宣布行动党不合法，要解散行动党，不同，完全不同的因素。因为现在大选过后，他们觉得受到挫折，他们胜，对他们胜，但是他们没有胜到像他们所。 相信率达到了2/3，betul. Mereka menang, tetapi mereka tak menang semacam mereka apa yang kata akan dapat kemenangan yang besar, boleh ambil balik majoriti 2/3 dalam parlimen. Tidak. Sebenarnya 2 hari dahulu kita boleh baca apa menteri bekas menteri menerangkan bekas editor in chief putusan Malaysia. Zainuddin Naidin Zam, apa dia kata? Inilah open declaration of war terhadap Najib, terhadap Pok Najib, an open declaration of war. Apabila dia kata bahawa the war rooms
strategis and propagandis. Gagal. Nah, lebih tak boleh compare pun dengan fourth floor strategis potluck. Gagal oleh kerana keputusan tidak lebih baik daripada result yang didapati oleh potluck dalam tahun 2008. Dan apa Zainuddin Mahdi kata, oh itu I love Prime Minister, itulah semua gagal. Ini menunjuk open declaration of war in the UMNO power struggle that started tonight, because tonight is the UMNO Supreme Council meeting to set the dates for the UMNO elections end of the year. Dan mereka akan menghadapi satu power struggle, sama ada Najib survive tak survive atau survive greatly weakened, kita lihat. Tetapi sangat jelas satu power struggle sudah mula. Dan Zahid mungkin dia mau untuk mengukuhkan kedudukan beliau, dia mau tunjuk dia boleh jadi hero UMNO. Bagaimana dia boleh menjadi hero UMNO? Ambil tindakan semacam haramkan DAP, kata DAP unlawful, semua pun salah guna kuasa, semua pun tak ada berasas. Apa Director General dalam Registry of Societies kata ini semua tak betul, semua tidak berasas. Bahawa ada ahli-ahli kita beri notice, ini NOS Anthony Loh nanti akan datang, dia boleh jawab. Ini tidak berasas, ini sangat unprofessional. Tetapi nampaknya ini akan menjadi alasan di mana Zahid Hamidi akan menggunakan. Dan saya tak heran Wong Pui Hanjel Cici kalau Zahid Hamidi memaksa Registrar Societies the Director General of Registry Societies untuk mengumumkan bahawa DAP unlawful oleh kerana adalah melanggari beberapa peraturan-peraturan. Dan oleh kerana Zahid Hamidi akan menjadi hero, wah, oleh kerana sekarang dalam pandangan UMNO musuh besar ialah DAP. Kalau berani untuk mengharamkan DAP, dia jadi hero. Semua pun salah guna kuasa. Itulah keadaan baru selepas post 5th of May. Tengok itu immigration department, bukan sahaja pihak polis. Selepas Zahid Hamidi menjadi Home Minister, dia salah guna kuasa. Pihak polis digunakan untuk ambil tindakan terhadap pemimpin-pemimpin Pakatan Rakyat dan social activist, dan bukan untuk menjaga keselamatan rakyat jelata. Tetapi pun immigration director general, apa dia kata? More than 6,000 people yang passport to be revoked oleh kerana mereka adalah ambil tindakan yang tinted image Malaysia. Apa tinted? Oleh kerana mereka suka Pakatan Rakyat. Mana boleh sama ada dalam negeri atau di luar negeri untuk menggunakan hak memilih sesiapa dalam PRU13, kritik sesiapa, itulah hak semua rakyat Malaysia. Kita menentang BN, kita kritik UMNO, bukan erti kita tak setia, tak cinta negara. Kita mengkritik UMNO, kita mengkritik BN oleh kerana kita cinta Malaysia. We are patriots of Malaysia. We stand up to criticize UMNO, to attack BN. Berikan一名听的总监，他说有6000多位的马来西亚人的这个他们的护照有可能会取消，因为他们，是马来西亚的在国际方面的声望受损。为什么？因为他们批评国政，批评巫统，哪里可以的？哪里可以把对巫统、对国政的批评当作是对国家不效忠？这个就是我们所要不的那种罪。逼逼的态度。
We the DAP, we the Pakatan Rakyat, we will give full support to the 6,000 people whose passports may be revoked. Every one of them, we will support them if their passports are revoked.你们的友人，人权都为他们的发生会取消，我们新东港文明旅全部给他们的支持，做他们的后盾，来反对他们的passport制造被取消，这个是完全都是在蔡英文部长，现在要对新东港开启行动，所以一步一步来，人民的生活打得那么困难，我们还可以说高压手段。 开启行动，来压制人民，这个都是马哈蒂主义的抬头啊！这回头，我们要反对，我们不能够接受的，因为我们叫朝鲜要更加民主、更开放，马来西亚才有前途。The time has come for Malaysians, for the Malaysian government to talk about how Malaysians can compete with the rest of the world. And not talk about all the contradictions in Malaysia. There are differences, there are contradictions in Malaysia. How we can resolve these contradictions so that Malaysia can compete with the rest of the world. 我们现在要强调的应该是，我们马来西亚人将跟全世界竞争，而不是我们自己来互相残杀，对不对？我们要和马来西亚成为一个伟大的国家。 要借鉴向后退，在政治、在经济、在教育更易，假设要开始，就从哪里开始？第一，要一个好政，确保能够扑灭贪污，确保能够对使马来西亚人民安全，不要因为犯罪犯的比例，大家都没有感觉到安全感，不要说马来西亚人民就是游客、投资者也。 不敢来，要确保我们的教育制度、全世界顶呱呱的，不像现在我们的小学、中学、大学的水准，不能够跟全世界来确保我们的经济能够基于绩效、基于绩效能力来操作，而不是基于政党主义、基于种族政策。 所以我们要一个新的开始，国政、不同，就要讲马华了。马华是浪费时间来讲他们，对不对？浪费时间。你看，哇，我们现在说，他们现在关心马华，说关心的是什么？进个不进个，入个不入个。更严重的问题应该是，整个国家五一五的整个方向。 不同的极端分子更来更种族，哇，说这个大选成绩是华人大海啸，说华人还要什么？说马来西亚人民对马来西亚的竞选制度不公平，可以离开马来西亚。这些课题为什么马华到现在没有采取一个重要的立场，而继续在进个不进个、入个不入个而走险？他们这是一个政党。 是一个真正能够应该得到人民尊敬的政党，这是重大的问题，应该有个立场。相反的，他们不只是没有这样子做，他们有跟巫统的极端分子勾结，在五月五到现在，很明显的我们看得出，马华巫统的极端分子勾结，要制造一种的印象来触发华人，啊，来教训华人。 做你们华人不支持马华应该受到教训，对不对？很明显的，这是他们的目标，这个是要不得的。我们要谴责马华工会这种的批评没有原则的立场。重要的不是入个不入个，而是对于国家重要的基本问题，他们抛弃了抬起一个重要的立场，这下靠我们的了。 靠我们马来西亚人民，我们要坚守我们的立场。这个国家是马来西亚人的，全马来西亚人民团结一致来，朝向一个新的马来西亚的企业体制。所以，我们。
在这次大选给我们很多的要启示。在罗布州我们有得到我们只要得到的成绩不错，我们有得到了5个48州，在罗布州的历史已经是一个相当可观的一个成绩。5个48州，他们从来没有想到的，他们从来国政不同嘛，我从来没有想象到他们会输5个48州。当我去打整林山，他们说我在做梦，现在谁在做梦，对不对？对，现在他们在做梦。但是从整林山这一我们就能看得到他们的多么的阴险，他们要把整个整林山制造成为一个种族的一个群体。本来整林山是马华的选区，不只是刘备借荆州，目标更严重，他们是要帮忙制造一种种族冲突的一个局面，交给巫统甘尼奥算对林吉祥，他们就可以制造那种的条件，说是种族冲突，所以林吉祥来整林山是要来制造一个种族的冲突的局面，要华人仇视马来人。为什么马华要帮忙这种的阴险的这种的阴谋，参加这种的最阴险的阴谋，这个很不负责任的。因为整林山根本不是华人对马来人，整林山是新一代的马来西亚人要改革马来西亚，朝向一个新的一个马来西亚的整个路线。但是马华准备来帮忙巫统，来制造这个种族的一个对抗。幸运的，我们马来西亚人民没有跌进这个陷阱，我也很高兴。我从选过后，我到处去，很多马来人走上来恭喜我。各年级的都很高兴，马来人都恭喜我说啊，很好的，对马来西亚一个好的一个进展，其实是我们一个朝向一个更加超越种族的一个马来西亚的一个新的局面。所以我们要继续的奋斗下去。当然5个48个州对国政是很大的打击，但是对我们来说我们是有失望了。我是希望能拿到最少12个国啊，20个州了，但是不要紧，他们也是因为他们不公平的不民主的选举制度，所以在这几天我们会呈上竞选的这个抗议 election petition。 We could have done more and won more than 5 parliament and 18 state seat di Johor, tetapi oleh kerana sistem yang tidak adil dan tidak bersih, kita akan kita sudah ambil keputusan untuk bawa case election petition kepada mahkamah untuk mencabar keputusan lebih kurang 30 kerusi parlimen supaya mahkamah pilihan raya bolehlah review keputusan itu. Sekarang BN Najib adalah 133 kerusi parlimen. Kalau kita ada 30 kerusi, kita cabar election petition, kalau kita menang 133 kurang 30 tinggal apa? 100 kosong 100 sahaja, 103 sahaja, Najib sudah hilang majoriti, tak boleh terus menjadi Perdana Menteri. Satu kerajaan baru perlu ditubuh. Anwar Ibrahim akan menjadi Perdana Menteri Malaysia. Tapi itulah hipotetikal lah. Boleh tak boleh, doa yang lain. Sebab itu, itulah keadaan yang kita menghadapi. Tetapi, kita mahu, apa yang kita menegaskan di sini ialah, kita mahu perubahan di Malaysia. Kita mahu satu Malaysian Spring. Malaysian Spring, bukan Arab Spring.
RSPRI adalah tumpah darah, ada huru-hara, ada bloodshed. Kita mahu Malaysian Spring di mana perubahan melalui demokrasi, cara demokratik, cara aman. Dan kita tidak boleh kerana mereka kata siapa menggunakan Spring adalah orang hasut, orang jahat, kita takut akan menakutkan kita daripada menggunakan Spring. Inilah akan berjaya. Kita mahu Malaysian Spring. A Malaysian Spring through peaceful and democratic means of change. Betul? Yeah. 对不对？我们要马来西亚之春，对不对？我们不要以为他们说讲出的就是要造反啊。 要流血呀，要暴动啊！不是的，我们要的是通过和平民主的方式，因为我们都是爱马来西亚，我们要马来西亚的变成一个四分五裂的国家。所以最重要的就是在吉兰，在马来西亚，我们要继续的坚持下去。我们在这次的13届的大选，我们能够看得出各族的人民。 有共同的目标要改变，我们要能够保温。我们竞选的挑战，假使在一年之内能够成功改换政府最好，不能够的话，我们要准备能够保温到再5年，对不对？